test yang pertama memakai mood FCC. Okey. Banyak lagi 50. Tengok jauh mana dia boleh pergi ya. Meter. Meter. 600 meter. 1,000 meter. 1,000 meter. 1,000 meter. 75 ketinggian. 1,500 meter. 1,500 meter. 2,000 meter, silap, maaf. 2,000 meter.
Lost control. Okey dah. Lagi. Segina mula lost control. Okey dah. Cukup. Kita balik. 2500 meter. Kita return to home. Tes yang kedua, mode CE. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Dah ramai dah. Salam. Ha? Tak nampak, memang tak nampak ah. Sekarang hampir 1 kilo. Segina mula lose control. Aduh, tadi aku tak rakam. Gambar mula sangkut-sangkut.
kita cuba engine antena. Okey. Saya dah pakai booster antena, pakai original antena sahaja. Hampir cicah 2000 meter. Kena mula lost control. Dia mula minta return to home. Meter saja. Mood CE. Hilang lah. Tak tahu. Bukan wow tu. Wow tadi. Wow lah. Wow. Nampak dia. Kena. Ke depan tali dia. Alah tabu tu. Tabu sana. Nampak. Orang wow kat mana? Ni drone tu. Thank you.
Stable dah bang. Eh? Stable dah. Ini. Kemudian kalau antara kalau dia kata dekat dengan pokok dia ada bagi signal ke? Dia berbunyi tak? Hah? Maksud dia kalau pokok. Ini apa? Yang ni ada satu lagi. Oh, itu ada bagi dia bagi signal. Dia macam bagi ni ah berbunyi ah. Ha. Dekat dengan mana? Yang ni tak berbunyi eh? Ini tak bunyi. Dia turun ni. Kalau turun dia ada bunyi. Masa turun tu kalau kena ada pokok dia bunyi. Stable maknanya gambar cantik kan? Haa, dia ada gimbal tu. Sayik lah tu bang. Haa? Sayik lah tu. Ini mah hampir 2,000 bang. Oh, yang tak ada lah. Yang 400 tu okey. Haa, yang hitam tu ada. Ini yang hitam tu stable juga bang? Haa, dia stable juga. Lagipun saya pun bukan nak ikut. Nak pergi berkemah dengan anak ke apa ke pantai ke. Boleh. Kan? Kita family day. Kalau enggak ambil gambar daripada atas. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds.